Orang selalu samakan kampung dengan perkara-perkara yang tak elok. Contoh dia. Asal pakaian kau selekeh sangat ni. Kau datang dari mana? Kampung? Apa punya kolot lah you punya pemikiran. Mentaliti kampung. Main bola apa kelang kabut macam tu? Main kampung. Nasi goreng apa ni? Ada ikan bilis dengan sayur je. Nasi goreng kampung. Sebagai orang kampung abad ke-21, saya rasa offended dengan statement-statement macam tu. Apa? Ingat orang kampung cikai sangat ah? Semasa orang bandar baru nak up, duk sembang pasal equality lah, pasal diversity lah. Felda Bilut dah lama dah ada rainbow flag terpacak dekat signboard pintu gerbang kampung mereka. Apa yang diversity-nya Felda ni? Mereka ada orang Cina, India, Melayu. Orang puasa lah, oi. Dalam kampung mereka ada masjid, ada kuil, ada gereja, ada tokong. Orang dekat bandar duk komplain, minyak naik, minyak naik, minyak naik. Hei, dekat Felda, dekat kampung, tengok ni. Minyak yang turun. Alah kampung, adakah facilities-facilities urban macam gym? Adakah? Hello? Satu benda yang menyedihkan pasal orang bandar ialah mereka duk minum koktail. Kalau nak makan buah tu, makan betul-betul. Ni makan sikit-sikit macam ni. Ingat tupai ke? Dekat bandar, kalau nak pi beli barang, punyalah susah. Ni kereta macam ni kat jalan raya nak pi mall ni. Lepas tu nak cari parking lagi, parking dah lah kena bayang. Dekat Felda, tak ada masalah tu semua. Sebab apa? Sebab mereka beli barang di tempat yang mudah. Di mana? Di mat. Teruk betul lawak aku yang ni. Bersebelahan dengan Felda ni juga ada orang asli. Dekat bandar ada ke orang asli? Bandar penuh dengan orang fake, superficial, artificial, poser, fake account. Iklan raya apa benda macam ni? Iklan kampung. Hang kata ni iklan kampung. Hang sedak diri sikit. Hang tu asal daripada mana? Hang dah lama tak balik kampung tengok pak hang. Dulu time hang kecil-kecil, pak hang jaga hang elok-elok. Lah ni bila hang dah besar, dah berjaya, balik kampung tengok pak hang pun tak mau. Hang tahu tak apa jadi kat pak hang? Hang tak tahu kan? Ayah aku. Hang tahu tak pak hang kat mana lah ni? Ayah aku di mana sekarang ni? Di mat. Okay.